Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu kita lagi dalam channel saya, ZambroMie. Untuk hari ini saya akan kongsikan cara bagaimana kita nak merekod kehadiran pelajar dengan menggunakan Google Form. Alright, untuk step yang pertama, login email. Seterusnya kita pilih Drive, create new document untuk Google Form. Okey, ini secara general Google Form yang kita akan buat untuk merekod kehadiran. Okay, yang pertama sekali, tajuk besar dia, Rekod Kehadiran Kelas Online Digital. Bawah ni kita boleh tulis contoh, tulis subjek pendidikan dan jasmani dan fisika. Alright, untuk question yang pertama saya isi tarikh. Pastikan kita klik untuk required lah. Jadi pelajar mesti isi. Seterusnya untuk soalan yang kedua ataupun option yang kedua, kelas. Di option pertama kita tulis kelas yang kita ajar lah. Contohnya kelas 21, 22, 23 kan. Jadi senarai kelas ni kita boleh isi sebanyak mana kelas yang tidak jalan. Tick required. Seterusnya kita tambah satu lagi, nombor pelajar, nombor maktab atau nombor metrik untuk kesesuaian kita lah. Right, kat sini kita cuma pilih short answer. Jadi pelajar kena tulis nombor metrik, nombor maktab atau nombor pelajar required. Dan ini kita dah selesai untuk kita punya form kehadiran. Alright, untuk kita preview, kita pilih kat sini. Dia dah ada maklumat yang perlu diisi oleh pelajar. Okay, yang pertama tarikh, yang kedua kelas, pilih contohnya dari kelas 21, logo maktab. Jadi sebenarnya pelajar yang saya ada, foto nama, right, submit. Selepas pelajar submit, kita akan dapat respons. Jadi kita tengok di dokumen kita, respon dah ada satu yang saya isi tadi, right, respon, dan warna ni mewakili kelas lah. Okey, untuk membolehkan pelajar tu diedit semula, contohnya kalau dia ada silap isi, kita ambil contoh. Alright, kalau ni yang dia boleh isi sekali saja, dia tak boleh edit semula. Okey, jadi dia terus kepada report kita. Okay, bagi membolehkan pelajar tu dia edit semula dia punya kesilapan, dia tulis kesilapan, biasanya kesilapan menulis nombor metrik lah ataupun nombor maktab. Okey, kita pergi ke setting, respondent can. Pertama kita tik untuk edit after submit, dan yang kedua see summary chart and text responses. Okey, dan save. Alright, jadi kita pergi kepada respond. Ini contoh, bila dia dah selesai key in, contoh key in ada tersilap, dia pun dah submit. Alright, untuk edit semula, dia boleh edit dan dia betulkan semula. Okay, contoh jadi bila dia dah edit, rekod yang kita akan dapat ataupun report yang akan kita dapat adalah report yang terkini lah, yang selepas edit. Untuk kita melihat
report penuhnya, kita perlu lihat dalam dokumen Excel yang disediakan dalam form ni. Klik di bahagian ni, create new spreadsheet. Okay, kita keluar dokumen Excel. Okay, sini dah ada report untuk pelajar yang dah mengisi Google Form tadi lah, dah mengisi kehadiran. Okay, ada pelajar. Ini untuk timestamp ni, masa pelajar tu submit kehadiran. Okay, jadi kita boleh tengok ni, contoh ni kalau kelas kita bermula pada pukul 8 sehingga pukul 9, kita boleh tengoklah pelajar tu isi form pukul berapa. Kalau yang terlewat tu maksudnya dia isi lambat lah. Setelah kita dah habis baru dia masuk. Dan kita kena selalu ingatkan untuk isi form dalam tempoh masa yang kita berikan lah. Tidak mungkin boleh juga sebagai tidak hadir sempatan. Alright, seterusnya kita belum lengkap sepenuhnya lagi report. Kita akan create satu dokumen untuk melihat keseluruhan senarai pelajar sama ada hadir ataupun tidak. Okay, ambil senarai nama ni. Jadi tuan-tuan perlu sediakan dululah data hutang untuk senarai nama ni supaya menggunakan ke copy and paste. Contoh kelas 21 orang copy masuk semula ke form responses kita dan add sheet ni untuk kita paste kita punya senarai nama pelajar. Di sini kita boleh edit kelas. Okay, seterusnya paste di bahagian ini. Jadi akan keluarlah senarai nama pelajar kelas 201. Kita tambah satu column untuk kan. Okey. Jadi kita dah dapat senarai nama dan kita dah tambah kolom untuk kehadiran. Jadi kita perlukan catatan di bahagian kehadiran sama ada hadir ataupun tidak. Jadi untuk melengkapkan kita punya report sama ada pelajar tu hadir ataupun tidak, kita akan buat coding lah. Ini untuk coding ni tuan-tuan boleh ikut saja coding yang saya berikan. Okay, untuk kita buat pengesahan kehadiran. Okay, type equal to ataupun sama dengan mesh bukan kurungan. Terusnya kita klik bahagian ni untuk pelajar yang pertama nombor maktab, sebab di untuk form tadi pelajar hanya perlu mengisi nombor maktab sahaja. Jadi kita klik bahagian sini, terusnya pergi ke dan seterusnya comma dan pergi ke form responses. Kita highlight di bahagian yang ada nombor maktab, highlight keseluruhan. Okay, seterusnya dia akan di atas ni lah, masuk semula ke kelas 201 ni. Okay, ini untuk step yang pertama, belum lengkap lagi. Step yang pertama dia akan keluar numbering. Jadi untuk numbering ni kita kena tukarkan kepada kod, sama ada kita nak buat simbol ataupun huruf ataupun kataan lah yang kita rasa sesuai. Alright, untuk tambahan coding, klik di bahagian sini sama juga. Seterusnya bahagian depan ni kita tambah if kurungan, dan di bahagian belakang ni koma kosong, koma di bahagian untuk kurungan. Seterusnya kita masukkan kod
buat apa? Kalau contohnya saya buat simbol ni lah. Right, untuk enter. Okey, nombor 2 tadi yang numbering, yang nombor 2 tadi dah tukar kepada simbol. Kita nak lah, ni tandanya pelajar hadir. Alright, jadi lepas kita dah buat ni, kita cuma drag saja ke bawah untuk pelajar seterusnya. Kalau ada 15-20 orang, kita cuma drag sampai habis senarai nama pelajar. Okey, dan akan keluar NA ataupun error kod. Maksudnya kita belum complete lagi, belum complete untuk pelajar yang tak hadir. Jadi untuk kita completekan ataupun kita complete hadir dan tidak hadir, kita perlu tambah coding dia lah. Kita klik di bahagian atas tadi, nama yang pertama, kita buat tambahan coding. Okay, this error gabungan if. Okay, bahagian belakang ni koma, seterusnya kita buat coding untuk tidak hadir. Terus kita buat angka X. Kita dah complete, kita dah siap coding. Kita cuma drag saja atas tu ke keseluruhan senarai pelajar dan akan keluarlah coding untuk yang tidak hadir. Okay, jadi setiap kali pelajar mengisi form kehadiran, akan keluarlah pelajar yang hadir, akan ada tanda hadir. Kalau tak hadir, maksudnya tanda pangkal ni lah, tak hadir. Dia kadang pelajar terlupa nak isi, kita kena ingatkanlah untuk mengisi, sebab ini akan jadi report kita untuk dokumentasi. Okay, kalau kita nak ubah coding ni pun boleh, tak ada masalah. Kita cuma ubah di bahagian sini saja. Contohnya kita nak buat dalam bentuk perkataan hadir tidak hadir. Alright, kita perlu enter saja dan nanti drag ke bawah, keluar untuk coding yang baru, bentuk perkataan hadir tidak hadir. Alright, seterusnya sekiranya kita ada 2-3 kelas, kita cuma tambah je lah, tambah add sheet, tambah contohnya kelas 202. Alright, kita data mentah kita untuk 202 10 pelajar. Seterusnya semula ke form kita ni, Excel, kita copy paste 10 pelajar. Right, nama sama juga, kita tambah untuk kolom kehadiran. Okey, ni kena beware ataupun kena, yang ni penting untuk kita supaya coding yang kita buat tu kita tak perlu nak buat banyak kali. Copy paste saja, pastikan apabila kita copy paste untuk kelas-kelas yang berikutnya, kita copy paste di tempat yang sama. Kelas 201 belum copy di sini, item dia pun sama, untuk kelas 202 pun sama, supaya kita boleh copy paste coding yang kita dah buat. Right, semua copy dan juga paste di bahagian atas untuk yang pertama, nombor yang pertama, pelajar yang pertama ni, kita cuma copy paste. Right, dan enter. Okay, seterusnya kita drag untuk keseluruhan pelajar yang akan keluar lah. Contohnya kita ambil contoh respons, pelajar ni isi form untuk
sahaja. Jadi ada respon 11.02. Saling. Alright, kita akan tengok pada form responses kita. Nampaklah hadir untuk ada dan seterusnya sekalinya yang lain. Alright, jadi itu sahaja tutorial kali ini. InsyaAllah di lain waktu saya akan berkongsi lagi tutorial yang bermanfaat untuk semua. Jadi itu sahaja kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.